Penguatkuasaan skim harga maksimum perintah kawalan pergerakan PKP yang bermula 15 April menyaksikan harga barangan keperluan terkawal. Sebelum ini, kerajaan telah mengatakan bahawa mereka akan melakukan pemantauan sekiranya harga barang dinaikkan. Jadi, tinjauan kami di pasaraya ini mendapati harga barang yang berada di sini stabil dan rata-rata mereka mengatakan bahawa harga barang tidak dinaikkan sewenang-wenangnya. Rata-rata pembeli di Pasar Borong dan pasaraya sekitar Kuala Lumpur berkata harga keperluan harian merangkumi barang basah seperti ayam, ikan dan daging masih sama dan tiada peningkatan mendadak. Pakcik pun biasa beli ikan kan. Alhamdulillah lah kebakaran ni tak adalah tinggi sangat dan tak ada rendah sangat macam biasa. Kan? Kak last pergi before PKP sebab previously akak pergi kat hasil ternak. So since hasil ternak dia punya kawalan lebih ketat, so akak kata this time akak pergi NSK lah, tapi before PKP dan after PKP akak rasa harga lebih kurang je. Okey lah kot, sebab ramai biasa pun kalau macam tahun-tahun lepas pun memang kita belanja dekat sini untuk sambut puasa. Harga bolehlah. Bermula 15 April hingga 28 April, penguatkuasaan skim harga maksimum PKP dilaksanakan bagi memastikan harga 12 barangan keperluan harian dapat dikawal sepanjang peraturan itu. 12 barang itu ialah ayam, telur ayam, minyak masak, tepung gandum, tomato, kubis dan ikan kembung. Perincian mekanisme skim harga maksimum PKP itu diumumkan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Hal Ehwal Pengguna KPDNK HEP. Isnin lalu, Menteri Kanan Keselamatan Ismail Sabri Yaakob telah berkata, KPDNK HEP telah membuat pemantauan harian di 1,333 pemeriksaan premis perniagaan termasuk peruncit 844, pemborong 260 dan pengilang 29. Mastura Malak, The Malaysian Insight.